وهو رب العرش العظيم.
على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليك السلام.
itu tolak ke belakang. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihi al-mukhtar man da'ana ilayhi bil-ilmi wa kannadana labbayka ya man dallana wa hadana salla alayka Allahu barika alladzi bika ya mushaffa'u khassana wa habana ma'alika al-azhar أسبابهم سفن النجاة إيمانا وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لوليه عنوانا والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى Thank you.
هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعزم بذلك رتبة ومكانا فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لوائم النادانا ومشفع أنا قد لا أتوانا حتى هنا نرفع وصلت الله وكل اسمع لكونك نجم فخرك بانا ورياء حب الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنانا وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل من معط تقاصر عن عطاه نهانا بالله كرر الذكر واسم محمد كيما تزيها عن القلوب الرانا صلى الله عليه وسلم يا نبي
ني سبتي ني ني daripada sunnah baginda Muhammad SAW dalam akad nikah pada malam pagi hari ini. Wa itma
إكمال نصف الدين الآخر الذي أوصى بإكماله صلى الله عليه وسلم. Dan juga untuk menyempurnakan daripada bahagian agama kita yang diperintahkan untuk menyempurnakan. فإكمال أكمل إن شاء الله. إكمال أكمل دينه إن شاء الله تبارك وتعالى في هذا اليوم. Maka ini adalah penyempurna daripada agama daripada Sayyid Iqmal seperti mana namanya menyempurnakan daripada kesempurnaan yang ada pada diri. وفي إكمال هذا الدين ما أشار إليه صلى الله عليه وسلم في الحديث الشريف. Dan diperintahkan dan digerakkan untuk menyempurnakan agama ini dengan pernikahan tersebut yang disebutkan di dalam hadis baginda Rasulullah SAW. Al-raka'ah min al-mutazawwij khayr bi 70 raka'ah bisnisbah lil-azim. Khayr bi 70 raka'ah min azim. Bahwa sesungguhnya satu rakaat daripada orang yang telah berkahwin ianya lebih utama daripada 70 rakaat daripada orang yang masih belum berkahwin. Wa kadzalika al-fardh wa kadzalika an-nafilah. Begitu juga ibadah yang fardu ataupun ibadah yang sunnah yang lain. Wa al-insan idza arada an yatazawwaj falyanwi ma nawahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ridha Allah. Apabila seorang ingin melakukan pernikahan maka hendaknya ianya berniat dengan niatnya bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam pernikahan. Wa min hadhihi at-takatsur fi a'dad al-ummah yashhadun an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah ay at-takatsur a'dad al-muslimin. Yaitu di antaranya untuk memperbanyakkan keturunan yang menjadikan umat baginda Muhammad SAW yang mengucapkan syahadat mempersaksikan tiada Tuhan selain Allah dan baginda Muhammad adalah utusannya. Qala sallallahu alaihi wasallam tazawwaju wa tanakahu wa takatharu fa inni mukatharu minkum al-umama yawm al-qiyamah. Baginda menyebutkan dalam hadisnya berkahwinlah kalian dan perbanyaklah ahli keturunan kalian karena sesungguhnya aku akan membanggakan banyaknya umatku nanti di hari kiamat. قال العلماء أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا تزوج أحد من أمته يدخل السرور على قلبه. Dikatakan bahwasanya apabila salah seorang dari umat baginda Muhammad SAW berkahwin, maka bermakna ianya telah memberikan rasa gembira ke dalam hati baginda Muhammad SAW. Yuhfadzul insan min kathir min al-fitan. Dan dengan pernikahan tersebut seseorang dapat menjaga dari berbagai banyak lagi daripada fitnah-fitnah yang akan menimpa. Yuhfadz min fitanil nadar. Dan juga terutamanya dari fitnah pandangan mata. فَالنَّظْرَةُ سَهْمٌ مَسْمُوٌ مِنْ سِهَامِ إِبْلِيسِ الْمَرْجُومِ كَمَا يَقُولُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Fitnah daripada pandangan mata ini adalah merupakan salah satu busur panah setan yang akan yang sangat-sangat berbisa yang akan menghendak kepada orang yang memandang. Dan juga pernikahan ini menjaga daripada pikiran-pikiran yang jelek. فقلب المؤمن بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبهما كيف يشاء. Maka hati seorang mukmin ianya berada di dalam genggaman kuasa Allah Subhanahu wa taala yang Allah boleh membalikkan daripada hati seorang mukmin tersebut menurut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Wa lam yastati' al-zawaj fa alayhi bisawm kama yaqul sallallahu alaihi wasallam. Bila seorang tak mampu lagi untuk berkahwin maka perbanyaklah puasa kata baginda. والصوم له معنيان، الصوم الحسي هذا يمتنع عن الطعام والشراب، يا معشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فانه له وجاء. ومن معاني هذا الصوم الامتناع عن الطعام والشراب الحسي هذا. Di antara makna daripada berpuasa itu adalah mencegah daripada makan dan minum yang sebagaimana kita dia maklum baginda Muhammad SAW menyatakan wahai kaum pemuda barang siapa yang mampu di antara kalian untuk berkahwin maka berkahwinlah karena ianya dapat untuk menahan daripada daripada hasrat ataupun menjaga daripada agama kalian. Kalau tak mampu untuk berkahwin maka hendaklah kalian perbanyakkan puasa karena dalam puasa itu dapat menahan daripada hawa nafsu. هناك معنى آخر معنوي. Ada makna yang lain daripada makna puasa tersebut daripada makna-makna. عن معاصي الله سبحانه وتعالى الصوم عن النظر الحرام والصوم عن استماع الحرام والصوم عن المشي إلى الحرام هذه من أنواع من أنواع الصيام. من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم الصوم عن النظر الحرام فيمتنع عن كل هذه المناظر التي تهيج عنده الرغبة والشهوة. Maka makna puasa yang kedua adalah menahan diri daripada memandang daripada sesuatu yang diharamkan, mendengarkan sesuatu yang diharamkan untuk didengar, dan melangkahkan kaki dan kepada tempat-tempat yang diharamkan. Maka ini adalah juga di antaranya makna puasa yang secara maknawi atau menahan diri dari daripada perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa zawja bin nisbati li zawj hiya khairu mata'ib dunya. Adapun seorang istri ianya bila mana disebabkan kepada seorang suami adalah merupakan bendahara ataupun harta yang paling utama.
agama yang paling istimewa di atas dunia. Walihada yaqul sallallahu alaihi wasallam khairu mata'i dunya al-mar'atu shalihah. Baginda mengatakan dalam sebuah hadisnya, sebaik-baik daripada harta perbendaharaan dunia ini adalah istri yang salihah. Fa bi mafhum al-hadith al-mukhalif lahu bi'annaha aswa mata'i dunya al-mar'ah wa iyadhu billah hiya salihah. Dan sebalik daripada apa yang disabdakan oleh baginda Muhammad SAW, yang dapat kita fahami bahwasanya harta benda daripada kesenangan dunia ini yang paling buruk adalah seorang istri yang tidak salihah waliyah. Wa kadzalika az-zawj bisbah li zawjihi huwa khairu mata'i ad-dunya, fa ar-rajul as-salih khairu mata'i al-mar'ah fi hadhihi ad-dunya. Maka begitulah sebaliknya, seorang suami adalah merupakan sebaik-baik harta yang dimiliki daripada kesenangan-kesenangan dunia bagi seorang istri. وكان صلى الله عليه وسلم بارك عليه وعلى آله قد تزوج بأكثر من امرأة قالوا لنشر هذا الدين ولإقامة هذه السنة. Dan di antara sebab baginda Muhammad SAW menikahi dan mengahwini ramai daripada istri-istrinya, di antaranya untuk menyebarkan agama dan untuk menegakkan daripada sunnah-sunnah baginda. Jika orang insan yang yatazawwaj falyanwi ihya sunnati Nabi Muhammad SAW. Maka bila mana seorang ingin berkahwin, maka hendaklah dia berniat untuk menghidupkan sunnah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yanwi kadhalik ikhraj al-awlad al-ulama as-salihin wa an yurabbihum tarbiyah salihah. Dan juga diniatkan untuk memiliki anak yang banyak yang saleh salihah, yang ditarbiyah nantinya dengan tarbiyah yang saleh. Ibn Majah fi hadits al-akhir tazawwaju al-walud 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 allati tuhib zawjaha tatawaddad ilayha al-walud allati tarid tazawwaju al-walud al-walud fa inni mukatsir bikum al-umama yawm al-qiyamah. Dalam sebuah riwayatnya baginda mengatakan, berkahwinlah kalian kepada wanita-wanita yang mencintai kepada kalian dan boleh melahirkan banyak keturunan untuk kalian, karena aku akan membanggakan banyaknya umatku nanti di hari kiamat. Takunul mu'asyarah bain az-zawj wa zawjah bil ma'ruf wal husna. Maka hendaklah sejalan bil ma'ruf wa ma'ruf wa maka hendaklah seorang suami dan istri menjalin hubungan suami istrinya dengan baik seperti mana yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. فإذا تحقق هذا الأمر وهذه النية الصالحة صارت الزوجة سكن للزوج وصار الزوج سكن لزوجه. maka bila mana الأمان والاطمئنان السكن بمعنى الأمان والاطمئنان. maka bila mana seorang suami dan istri telah niat dalam melaksanakan perkahwinannya dan melakukan seperti mana apa yang telah disebutkan sudah tadi, maka suami akan menjadi ketenangan bagi jiwa istri, begitu pula sebaliknya istri akan menjadikan ketenangan bagi suami. أول زوجاته صلى الله عليه وسلم خير زوجاته سيدة خديجة الكبرى رضوان الله تعالى عليها. Dan istri pertama baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Sayyidah Khadijah al-Kubra. فكانت تتودد إليه وتحبه وتخدمه صلى الله عليه وسلم. Dan Sayyidah Khadijah adalah istri yang sangat-sangat cinta kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan banyak mengorbankan untuk berkhidmat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta السلامة أوصى لها السلام مع جبريل فقال لجبريل انزل إلى الأرض وأقرأ خديجة ومحمد بسلام. أقول محمد إن السلام يقرأ خديجة السلام. Sampaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan salam sejahteranya ke atas Sayyidah Khadijah, maka Allah memerintahkan kepada Malaikat Jibril, wahai Jibril turunlah sampaikan kepada Nabi Muhammad salamku dan juga kepada Khadijah daripada salamku. Fadakhalat Sayyidah Khadijah wa kanat hamilat sahfa min at-ta'am ila at-ta'am. Satu ketika Sayyidah Khadijah membawa daripada pinggan makanan. وقال أبشر يا خديجة فإن السلام يقرئك سلام قد أتاني به جبريل آنفا أي آن. Maka baginda memberikan kabar berita gembira tersebut kepada Sayyidah Khadijah, wahai Khadijah ketahuilah assalam, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala yukrihukis salam, telah menyampaikan salam sejahteranya ke atasmu. Sebentar tadi Jibril membawakan salam tersebut untuk menyampaikan kepada aku dan untukmu. Wa qala lahu wa yubashiruki bi baitin min dasar, ayyul lu'lu' al-mujawwaf. لا صخب فيه ولا نصب لا صخب إلى صوت مرتفع ولا نصب إلى تعب. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala Jibril memberikan kabar berita gembira bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyediakan satu istana untukmu di dalam surga nantinya yang terbuat daripada bedia dan permata yang tiada kepenatan dan kesan di dalam. Fadalat wa hiya qad farihat wa sa'idat. Dan sungguh ketika itu gembiralah dan seronoklah Sayyidah Khadijah mendengarkan kabar berita gembira tersebut. Qalat Allahu salam wa minhu salam wa ilayhi yu'adu salam wa ala Jibril salam. Maka Sayyidah Khadijah mengatakan, Allahu salam, Allah lah zat yang Maha memberikan keselamatan dan daripadanya lah keselamatan itu.
bagi kepadanya keselamatan tersebut dan kepada Jibril yang menyampaikan salam tersebut salam sejahtera. Wallahi barik insyaallah li akhina ikmal hadha zawaj mubarak. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati kepada Sayyid Ikmal dalam perkawinannya yang akan dilaksanakan. Amina wa amina zawjatihi insyaallah as-sakina wal mahabba wal wiham wal mawaddah. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan antara dianya dengan calon istrinya daripada sakinah mawaddah dan rahmah. ويرزقهم الذرية الطيبة المباركة الصالحة من الأولاد العلماء العاملين والأولياء والصالحين إن شاء الله. Dan dikurniakan keturunan yang saleh salihah daripada kalangan ulama dan orang-orang yang saleh. ويبارك لهم في أرزاقهم. Dan semoga Allah berkati dalam rezeki mereka. يرزقهم برزق واسع لا يعذبهم عليه. Diluaskan rezekinya yang tidak dibebankan satu azab dalam rezeki. لا تعب ولا مذلة ولا نصب ولا أذية. Tanpa adanya kesusahan dan kepayahan dalam mendapatkan rezeki tersebut. وَيَحْفَظُهُمْ فِي هَذَا الزَّوَاجِ إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنْ جَمِيعِ الشُّرُورِ فِي الْبُطُونِ وَالظُّهُورِ. Dan dijaga dipelihara daripada segala kejahatan dalam pernikahan melalui pernikahan ini dari yang nyata ataupun yang tidak nyata. وَيَمْنَعُهُمْ عَيْنَ الْعَائِنِ. Dan dijaga daripada penyakit air. Dan dijaga daripada orang-orang hasud. وَيَمْنَعُهُمْ سَحْرَ السَّاحِرِ. Dan dijaga daripada sihir وجميع شر الشياطين من الجن أجمعين. Dan daripada kejahatan syaitan dan jin yang lain. وَيَجْعَلْ نِيَّتَهُ فِي هَذَا الزَّوَاجِ مَرْبُوطَةً بِنِيَّاتِ سَيِّدِ الْمُرْسَلِينَ وَحَبِيبِ رَبِّ الْعَالَمِينَ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَسَلَفِهِ الصَّالِحِينَ. Dan semoga niatnya dalam melaksanakan perkawinan ini diikatkan dengan niat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga niat daripada salaf-salafnya yang saleh. فَنَقُولُ لَهُمَا بَارَكَ اللَّهُ لَكُمَا وَبَارَكَ عَلَيْكُمَا وَجَمَعَ بَيْنَكُمَا فِي خَيْرٍ وَعَافِيَةٍ. Maka kita ucapkan tahniah kepada keduanya, semoga Allah berkati keduanya dalam perkawinannya dan juga dihimpunkan dalam kebaikan. وأسأل سبحانه وتعالى أن ييسر أسباب الزواج من أراد الزواج من الشباب. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan perkawinan bagi para pemuda yang belum kahwin lagi untuk dicepatkan perkawinan. Wa min ash-shabab. Dan jadi pada kaum wanita juga. ويوفقهم إن شاء الله إلى إجراء ما يرضيه الله سبحانه وتعالى وما يرضي نبيه محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Semoga Allah permudahkan untuk melakukan segala perbuatan yang diridhai oleh Allah dan diridhai oleh Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Allah Ta'ala. Sekarang jam berapa? Nabi Muhammad. Saya minkum قصيدة قصة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله كل القلوب كل القلوب إلى الحبيب تميل المدد يا حبيبي.
بالنصر وبالفرج. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجميعنا سعداء لسعادة أخينا السيد إكمال. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكمل له السعادة في الدنيا وفي الآخرة. النكاح والزواج في الإسلام أيها الأحباب شيء مقدس عظيم جدا، سماه الله سبحانه وتعالى في القرآن الميثاق الغليظ، يعني العهد الأكيد بين الزوج والزوجة. Pernikahan itu adalah merupakan satu proses yang sangat-sangat suci yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut di dalam Al-Qur'an dengan sebutan ikatan yang sangat kuat, al-mithaq, yaitu janji setia yang sangat-sangat kuat antara suami dengan istri. الحق سبحانه وتعالى في القرآن ذكر الميثاق الغليظ بين الزوج والزوجة وبين الأنبياء وبين الله أن يؤمنوا بسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan ianya disamakan dengan sebutan yang mana Allah mengambil janji sumpah setia daripada para anbiya, para nabi, nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beriman kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebutan yang sama yaitu al-mithaq. فانظر إلى أي حد جعل الله العلاقة بين الزوج والزوجة أكيدة وقوية وعميقة حتى أنه سوى الميثاق الذي بين الزوج والزوجة مثل الميثاق الذي بين الله وبين الأنبياء. Tengoklah ikatan hubungan antara seorang suami dengan istri yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ikatan hubungan yang sangat-sangat kuat seperti mana Allah sebutkan dalam Al-Qur'an menyebutkan akan kuatnya janji setia daripada para nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beriman kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kama sami'tum al-hadits alladhi akhrajahu al-Imam al-Hakim dzakara fi Abi Abdullah anna an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam yaqul من تزوج فقد أحرز نصف دينه فليتق الله في النصف الآخر. Dan juga diriwayatkan dalam riwayat Imam Hakim seperti mana disebutkan oleh Al-Habib Abdullah dalam penyampaian sebentar tadi bahwasanya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam sebuah hadisnya barang siapa yang berkahwin maka bermakna ianya telah membentengi separuh daripada agamanya, maka hendaklah ianya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyelamatkan separuh daripada agama yang lain. Subhanallah, arkan Islam 5, arkan al-iman 6, arkan al-ihsan 2, لكن نصف الدين كله الزواج والنكاح. Tengoklah bahwasanya rukun-rukun Islam ada 5, rukun-rukun iman ada 6, rukun-rukun agama, rukun-rukun ihsan ada 2, dan juga rukun agama terletak pada perkahwinan. السبب في ذلك أيها الأحباب أن مفهوم الزواج في الإسلام أن الإنسان إذا تزوج عاد إلى حالته الأولى التي خلقه الله عليها وصار إنسانا كاملا كما يقول سيدنا عبد الغني النابلسي. Dan tengoklah bagaimana seorang itu bila mana telah melaksanakan perkahwinannya maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kembalikan kesempurnaan dan juga kesucianya kepada pada asal mula diminta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi sempurna dengan pernikahan. وكان الصالحون يقولون أن الإنسان إذا تزوج خلق الله على قلبه خلعة نور بسبب هذا النكاح الذي يجعله كاملا. Dan dikatakan bahwasanya bila mana seorang itu berkahwin maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan letakkan cahaya di dalam hatinya berkat perkahwinannya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala letakkan cahaya tersebut selepas ia melakukan perkahwinan di dalam hati. الإمام
الإمام الغزالي رحمه الله تعالى يذكر في الإحياء قصة عجيبة، يقول أن أحدهم رأى الإمام بشر الحاتم، وبشر الحاتم من كبار الأولياء، رآه في الجنة فقال: كيف أنت يا بشر؟ فقال: الحمد لله، أنزلني الله تعالى في جنات عدن، يعني أعلى منازل الجنة. Kita dapat membaca di dalam kitab Ihya Ulumuddin yang satu kisah yang sangat menarik yang dikisahkan oleh Imam Ghazali. Salah seorang bermimpi berjumpa dengan salah seorang ulama yang hebat, yaitu yang bernama Bishr al-Hafi. Dia salah seorang kasih Allah Subhanahu wa taala. Dalam mimpinya ia bertemu dengan Sayyidina Bishr al-Hafi dan ditanya, bagaimanakah kedudukanmu di sisi Allah Subhanahu wa taala setelah engkau meninggal? Maka beliau mengatakan, alhamdulillah, aku bersyukur kepada Allah. Allah letakkan aku di dalam surga, ada tujuh surga yang tertinggi. قال له الرأي، يقول سيدنا بشر الحافي: وأين أحمد بن حنبل؟ فقال بشر الحافي: أما أحمد فإن الله أنزله في أعلى منزلة في الجنة. Maka dia pun bertanya kepada Sayyidina Bishr al-Hafi dalam mimpinya tersebut, di manakah kedudukan Sayyidina Ahmad bin Hanbal? Maka dijawab oleh Sayyidina Bishr al-Hafi, beliau ada di tempat yang lebih tinggi lagi di dalam syurga. فقال له: لما يا بشر؟ قال: لأن أحمد تزوج وأنا لم أتزوج، فرفعه الله علي هذه المرتبة بسبب الزواج والنكاح. Maka dipertanyakan kepada Sayyidina Bishr al-Hafi, mengapa boleh Imam Ahmad bin Hanbal lebih tinggi kedudukannya di syurga daripada kewajiban Sayyidina Bishr? Maka beliau mengatakan, ianya berkat kerana Imam Ahmad bin Hanbal, beliau telah berkahwin sedangkan aku belum lagi berkahwin. Maka ditinggikan daripada kedudukannya daripada aku karena berkahwin. فنسأل الله أن يبلغ المتزوجين إن شاء الله منا تلك المنزلة. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala angkatkan derajat kedudukan orang-orang yang telah berkahwin kepada kedudukan yang tinggi. ومن لم يتزوج نسأل الله أن يزوجه حتى يبلغه تلك المنزلة. يعني belum berkahwin lagi, semoga diberikan kemudahan untuk berkahwin oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga diangkat juga di dalam dengan tempat yang tinggi tersebut. وأذكر فائدة سمعتها من مشايخي من أسباب الألفة بين الزوج والزوجة. Beliau akan menyebutkan satu faedah yang disebutkan oleh masyayikh-masyayikh beliau, perkara yang menyebabkan terikatnya hubungan kasih sayang antara suami dan istri. كان المشايخ يقولون إذا شعر الزوج والزوجة أن المحبة بينهما ضعيفة أو أن المشاكل كثيرة يقرؤون في البيت 41 مرة الآيتين الأخيرتين من سورة التوبة، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم إلى آخره، تقرأ 41 مرة في البيت تشيع المحبة والألفة بين الزوجين. Bila mana kita mendapati hubungan antara suami istri tengah kurang keharmoniannya dan juga berbagai masalah datang menerpa daripada hubungan rumah tangganya, maka dikatakan untuk mendamaikan ataupun menjadi solusi daripada sedemikian itu, bacalah selama sebanyak 41 kali di dalam rumah dua ayat terakhir daripada surat Taubah, yaitu laqad ja'akum rasulun min anfusikum. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل بين سيد كمال وبين زوجته من المودة والمحبة ما جعله بين حبيب وخديجة. اللهم املأ بيتهما خيرا ونورا وبركة وأنسا وسعادة، اجعلهم امتدادا لبيوت آل بيت رسول الله، اجعل بيتهم مسرورا، اجعل بيتهم منورا، اجعل بيتهم مطهرا، اجعل بيتهم بيت ورع وتقى وهدى وعفاف وغنى. اللهم اجعل بيتهم بيت خير وبركة، وارزقهم الذرية الصالحة المباركة المليئة بأهل العلم والدعوة، وارزق الحاضرين يا أرحم الراحمين الألفة بين الأزواج والزوجات. اللهم أي شقاق وأي خلاف بين الزوجات أسأل الله أن يرفعه يا أرحم الراحمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد في مسجد ابن مسعود أسألك أن تجمع القلوب عليك يا أرحم الراحمين. ألف بين قلوب الأزواج والزوجات، ألف بين قلوب الأزواج والزوجات يا رب، حبب بينهم يا رب العالمين. اجعل بيوتنا مملوءة بالمودة والرحمة يا حي يا قيوم، اجعل بيوتنا مملوءة بالحب والرحمة يا حي يا قيوم. اللهم بجاه نبيك وبجاه فاطمة وبجاه علي وبجاه الحسن وبجاه الحسين وبجاه خديجة وبجاه عائشة وبجاه كل ذي جاه عندك، املأ بيوتنا بالمحبة يا أرحم الراحمين. أصلح ذات بيننا، ألف بين قلوبنا، قرب بين أرواحنا، ارزقنا يا أرحم الراحمين العمل على ما تحب وترضى، اجعل بيوتنا مليئة بخير الدنيا والآخرة، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. لكم بشرى الإجابة والقبول من المولى بشرى الإجابة.
قولي سألت الله هيكرمكم جميعا وكل الوافدين بكل رسولي لكم بشرى الإجابة والقبول Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai wakil daripada pengantin lelaki mengucapkan selamat datang ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ke Masjid Ibnu Mas'ud di atas program ataupun majlis ijab wal qabul di antara pengantin lelaki iaitu Said Ikmal bin Muhammad Saif Jamalulail dan juga pengantin perempuan. InsyaAllah, saya terlebih dahulu kami minta maaf atas sebab kelewatan. Atas sebab sebenarnya ada satu lagi tetamu yang akan hadir, tapi sebabkan beliau terlalu lewat dan mungkin kita teruskan dahulu majlis ijab qabul dan kita akan sampai ke majlis kemuncak ini dan saya akan serahkan majlis ini kepada jurunikah kita. InsyaAllah, Mas'ul Masjid Ibnu Mas'ud, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, insyaallah sebentar lagi kita akan menyaksikan majlis akad nikah di antara pengantin kita yang kita raikan pada pagi yang penuh barakah ini iaitu Said Shah Ikmal bin Said Mas Saiful dan juga pasangannya saudari Nurul Hana binti Ismail yang mana yang pertamanya kita akan mendengarkan khutbah nikah, kemudian lafaz ijab qabul yang akan disempurnakan oleh wali, manakala yang ketiga bacaan doa dan akhir sekali bacaan ta'liq. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sama-samalah kita mendengarkan khutbah nikah sebelum kita mendengar lafaz ijab qabul yang akan disempurnakan. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بك من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه
قال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kamu kepada Allah yang telah menciptakan kamu daripada diri yang satu, yakni Nabi Adam. Dan Allah ciptakan daripada Adam pasangannya Hawa, dan daripada keduanya Allah meramaikan umat manusia lelaki dan perempuan. Bertakwalah kamu kepada Allah yang kamu sentiasa meminta dengan Allah, dan peliharalah hubungan silaturahim, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sentiasa mengawasi memerhatikan kamu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita merafakkan kesyukuran kita pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang penuh barakah ini di sebaik-baik tempat di muka bumi, di Masjid Allah Subhanahu wa taala. Hadir kita meraikan majlis akad nikah di antara saudara Syed Syah Iqmal bin Syed Mohd Saiful dan juga pasangannya saudari Nurul Hana binti Ismail. Islam mensyariatkan perkahwinan satu jalan untuk meramaikan umat manusia yang bersih dan terpelihara keturunannya. Nabi SAW bersabda, "An-nikahu min sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni," atau kama qal. Sesungguhnya perkahwinan merupakan sunnah Nabi SAW, maka barang siapa yang mengingkari sunnah Nabi, maka bukanlah dia daripada golongan umat Nabi SAW. Begitu juga hadis yang dibacakan pada tausiah tadi, satu hadis daripada riwayat Al-Baihaqi, "Idza tazawwaja al-'abdu faqad istakmala nisfa dinih falyattaqillaha fi nisfi al-akhir." Apabila telah berkahwin seseorang itu, maka dia telah pun menyempurnakan sebahagian agama dalam dirinya. Maka bertakwalah kepada Allah dengan melaksanakan kewajipan yang lain. Begitu juga dalam surah An-Nur ayat ke-32, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Wa ankihul ayama minkum was-salihin min 'ibadikum wa imaikum." Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un 'alim. Dan kahwinkanlah lelaki dan perempuan bujang di antara kalian. Dengan sebab perkahwinan itu, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kurniaan kepada mereka, dan ingatlah Allah Subhanahu wa taala Maha luas pemberiannya lagi Maha mengetahui. Dalam surah Ar-Rum ayat ke-21, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yang mana inilah merupakan intipati yang sangat berharga dalam nilai sebuah perkahwinan. Ada padanya sakinah, mawaddah dan juga rahmah yang tidak akan dicapai melainkan daripada sebuah perkahwinan yang berjaya. Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Dan di antara tanda-tanda rahmat Allah dan kekuasaannya, Allah ciptakan kepada kamu wahai kaum lelaki pasangan daripada jenis kamu sendiri supaya kamu bersenang hati hidup mesra dengannya. Dan dijadikan antara kalian perasaan kasih sayang dan belas kasihan antara satu dengan yang lain. Sesungguhnya yang demikian merupakan tanda-tanda yang jelas nyata, membuktikan kekuasaan Allah bagi mereka yang mahu berfikir. Akhirnya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada ruang kesempatan ini sukalah untuk kita memperingatkan pengantin kita, saudara Syed Syah Iqmal bin Syed Mohd Saiful dan pasangannya Nurul Hana binti Ismail, agar sentiasalah kalian bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Jalanilah kehidupan bersendikan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan laksanakanlah amanah tanggungjawab sebagai seorang suami dan juga sebagai seorang isteri. Akhirnya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sama-samalah kita peringatkan diri kita dan juga peringatkan ahli keluarga kita daripada melakukan sebarang perbuatan yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah At-Tahrim ayat yang ke-6, Allah menyatakan, mengingatkan kita, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang-orang yang beriman, jagalah, selamatkanlah diri kamu dan juga ahli keluarga kamu daripada dicampakkan ke neraka. Ya zanbillah. Wallahu alam, barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, selesai acara pertama iaitu bacaan khutbah nikah, dan saya seterusnya serahkan majlis kepada wali untuk menyempurnakan lafaz, dan kita akan mendengar lafaz ijab qabul di antara pengantin dan juga wali. Jadi saya persilakan. Thank you.
akhir. Satu minit. Imam sini. Imam sini. Imam sini. Dia sebenarnya sudah ciri. Satu. So bapa di sini habis semai so ada guru di situ. Masya-Allah, masya-Allah. That's 1, 2, 3. Bagi mikrofon tu dekat ni, dekat adik. Mikrofon ni baik ke? Ada satu lagi. Sebelum bergerak. Assalamualaikum. Alhamdulillah, masya-Allah. Mic check. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qul lahu ya shah atsafah. Anzur ilayha. Anzur. Qul lahu ya sayyid shah. Qul lahu ya sayyid shah. Sayyid shah. Sayyid shah. إكمال إكمال ابن سيد محمد ابن سيد محمد سيف سيف بن عبد العزيز بن عبد العزيز بن سيد حسين بن سيد حسين جمل الليل جمل الليل زوجتك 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 زوج زوجتك زوجتك نور الحنا نور الحنا بنت إسماعيل بنت إسماعيل ابنتي ابن النبي ابنتي ابنتي بالمهر المتفق عليه بالمهر بالمهر المتفق عليه المتفق عليه عليه كل قبلت قبلت تزويجها تزويجها بالمهر بالمهر المتفق عليه المتفق عليه قل له يا سيد شاه إكمال قل له يا سيد إكمال يا سيد يا سيد إكمال زوجتك زوجتك بنتي بنتي نور الهنا نور الهنا بنتي اسماعيل بنتي اسماعيل بالمهر بالمعين المتفق عليه المتفق عليه
كله قبلت قبلت تزويجها تزويجها ونكاحها ونكاحها بالمهر بالمهر المتفق عليه المتفق عليه. بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير وعافية. الله سبحانه وتعالى يجعل هذا الزواج زواج مبارك ان شاء الله، يخرج منه ذرية طيبة مباركة، علماء عاملين وأولياء صالحين ودعاء ناصحين متبعين سيد المرسلين وحبيب رب العالمين، مع كمال حفظ والسلامة من جميع الشرور في البطون والظهور. يربط هذا الزواج إن شاء الله برباط التقوى وبرباط المحبة وبرباط الدين وبرباط الإسلام وبرباط الاتصال بالله سبحانه وتعالى، ويجعل هذا الزواج إن شاء الله زواج مربوط بسيدة خديجة مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بسيدة فاطمة مع سيدنا علي بن أبي طالب، بعلم الله مصالحينيات بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذي لا أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. التلفظ في حالة عربية مع عدم الفهم ما يصح، لا بد أن يتلفظ مرة أخرى بالباسة ملاي، يقول له زوجتك بنتك حتى ولو مرة واحدة، يقول له لبنته قبل عيد يعود مرة أخرى، خلي مرة أخرى، مرة ثانية يعود يقول له زوجتك بنتي ويقول له قبلته، لابد لأنه قبل لما تكلمنا. نعم نعم Syah Iqmal bin Syed Muhammad Saiful. Aku nikahkan dikau, aku kawinkan dikau dengan anak Nur Hana binti Ismail dengan mas kawinnya sebentuk seutas kelas tunai. Aku terima nikah Nur Hana binti Ismail dengan mas kawinnya seutas bilang emas tunai. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد شاه إكمال بن سيد محمد شافير سيفول. Ya saya. Aku nikahkan dikau, aku kawinkan dikau dengan anakku Nurhana binti Ismail dengan seutas gelang, dengan mas kawin seutas gelang tunai. Aku terima nikahnya Nurul Hana binti Ismail dengan mas kawinnya seutas gelang emas tunai. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لهذين العروسين واجمع بينهما في خير، اللهم ألف بينهما الألفة والمحبة والودادة، واهدهما سبيل التقوى والرشادة، وطول أعمارهما في رغد العيش والسرور والهناء وانشراح الصدور، واجمع بينهما على دوام الوفاق والائتلاف، واجعلهما من أهل القناعة والعفاف ممن قابل الإنعام بالشكر،
والابتلاء بالصبر، وارزق من نسل الصالح من البنات والأولاد حتى يروا الأسباط والأحفاد. اللهم وأسبغ عليهم النعم، ووسع عليهم الأرزاق، واحفظهما من مكائد الخلق، وجنبهما عن سوء الأخلاق، وبلغهما المآرب والمطالب، وحسنهما بمنك وكرامك العواقب يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل لهما فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. نسأل الله سبحانه وتعالى محض منه وفضل وجوده أن يجعل هذا الزواج مبارك إن شاء الله، ويألف بينهم إن شاء الله، يحفظهم من كل سوء، من كل حسد، من كل عين، من كل مصيبة ظاهرة وخافية. يجعل من أبرك الزواجات ويدري نيات السلف الصالحين فيه، نيات الحبيب العظيم صلى الله عليه وسلم وسيدنا علي، سيدنا فاطمة الشيخ علي بن أبي طالب جميع أولياء الله رضي الله عنهم، وجاههم يجعلهم إن شاء الله أسرة مؤلفة متآلفين قائمين على الحق في خلاف ناشئين الشريعة والطريقة والحقيقة في كل مكان، يتعاون على ذلك الذرية المباركة إن شاء الله في الوقت المناسب في خير ولطف وعافية وسعادة أبدية ومرافق الخير البرية. يجعلنا وإياكم قرة عين له وأولادنا وذرارينا أجمعين، ويسعدنا سعادات كبرى في الدنيا والأخرى، وعلى كل نية صالحة بجاه السلف الصالح أجمعين. يجعلنا الزواج مبارك، المرأة مباركة والولد المبارك إن شاء الله، يتآلفون ويتحابون ويخرج منهما ذرية مباركة في الوقت المناسب في خير وعافية، وعلى كل نية صالحة من خير الدنيا والآخرة، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. يعني ربنا تقبل منا أنك أنت السميع العليم، وتب علينا أنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما، وصل بجلالك على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله إن شاء الله. وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصاه، تحيي القلوب تهيج الأشجان، والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا. لكن حبا في السرائر قد دعا لمجيء صفوة ربنا وحدانا، وإذ امتزجنا بالمودة هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا. للواحد الأحد العلي متوسلين بمن إليه دعانا، مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا، أنت لنا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا، ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا، واسلك بنا في نهج طاعة المصطفى، ثبت على قدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا، واربط به في كل حال حملنا وحبال من ودى ومن والانا، والمحسنين من أجاب نداءنا وذو الحقوق وطالبا أوصانا، والحاضرين وساعيا في جمعنا نحن بين يديك أنت ترانا. ولقد ردوناك فحقق سؤلنا، واسمع بفضلك يا سميع دعانا، وانصر بنا سنة طاعتك.
دارك الفردوس يا رب العالمين. يا رب اجمعنا واحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا بالمصطفى صل عليه واله ما حركت ريح الصبا اوصال. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام عليهم الحمد لله رب العالمين بسر اسرار الفاتحه. Bismillah, sebelum kita melanjutkan upacara yang seterusnya, kita ada satu lagi tertinggal. Ya, tertinggal satu lagi iaitu bacaan ta'liq. So insya-Allah akan dibacakan oleh pengantin lelaki kita. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah saya Said Syah Ikmal bin Said Muhammad Saiful. Dengan ini berta'liq bahawa jika saya tidak bermuasyarah yang makruf dengan isteri saya Nurul Hana binti Ismail, sama ada saya meninggalkan dia dengan sengaja atau paksaan, atau dia meninggalkan saya dengan paksaan selama 4 bulan qamariyah berturut-turut atau lebih, saya atau wakil saya tidak memberi nafkah kepadanya selama 4 bulan qamariyah berturut-turut atau lebih, dan dia tidak disabitkan nusyus oleh mana-mana mahkamah syariah, atau saya melakukan sebarang mudarat kepada tubuh badannya, penganiayaan atau darar syar'i terhadapnya, dan apabila dia membuat aduan kepada mahkamah syariah, dan jika sabit aduannya di sisi mahkamah syariah dan dia memberi kepada mahkamah syariah yang menerima bagi pihak saya sebanyak RM10 atau senilai dengannya, maka ketika itu bertalaklah dia Nurul Hana binti Ismail dengan talak khul. Bismillah. Jadi selesai upacara ta'liq, dan insya-Allah kita memanggil ke semua ahli-ahli khidmah, volunteer, sila datang ke sini, tiba datang ke sini untuk kita sama-sama memegang tangan-tangan habaib untuk dan tetamu-tamu naik ke atas untuk jamuan insya-Allah. InsyaAllah khalasna an hadha al-majlis al-ijab wal-qabul insyaAllah. Nadayna ala tulab wa ahlu khidmah an kadha yurafikukum ila fawq na'kul natabarak minkum insyaAllah. Shafi'ana, bi barakatin nur shafi'ana.
قدم مر مقاصدنا فزل منا جميع الهام فزل منا جميع الهام طابا بذكر مشاربنا طابا بذكر مشاربنا وكم من أهل علينا كام وكم من أهل علينا كام قدم مر مقاصدنا قدم مر مقاصدنا وزل منا جميع الهام وزل منا جميع الهام وكم تفضل وكم أغنى وكم تفضل وكم أغنى وكم تكرم وكم أنعى وكم تكرم وكم أنعى قدم الله مقاصدنا قدم الله مقاصدنا فزل منا جميع الهام فزل منا جميع الهام توعدنا بلا سهنا توعدنا بلا سهنا سبحان مولاي من ألهى سبحان مولاي من ألهى قدم قدم الله مقاصدنا وزل منا جميع الهام وزل منا جميع الهام مبنى الهوى عندما مبنى مبنى الهوى عندما مبنى بشأن آخر أن يسنى بشأن آخر أن يسنى قدم مقاصدنا قدم الله مقاصدنا فزل منا جميع الهام فزل منا جميع الهام ونحقق على قدم الله مقاصدنا وزل منا جميع الهام وزل منا جميع الهام عسى بفضل يعاملنا عسى بفضل يعاملنا من العطب والغضب نسنا من العطب والغضب نسنا قدم قدم الله مقاصدنا فزل منا جميع الهام فزل منا جميع الهام صلوا على من به سدنا صلوا على من به سدنا على فصيح كذا أعجم على فصيح كذا أعجم قدم
atas, atas sebelah tangga belakangan belakang. Bukan itu dah nampak orang makan ke pergi masuk apa. Thank you.
Agak nak keras sini. Sorry, Om Syedu lah kita. Cantik semua ni. Rapatlah sikit. Dasar pun dah. Dasar. Dr. Ipa pun boleh dasar. Nadia harap pegang bangka. Mike seorang. Mike gambar apa duduk eh? Duduk eh? Okay, cium tangan.
Main main. Okey, pegang belakang kepala Ipi. Ha, okey. Boleh baca-baca sikit. Baca-baca sikit. Ha, suami. Okey. Masih lah bagi ya. Binti 12% lah. 12-12. Okay, jadi satu, smile, three, new,
Jadi gambarnya macam. Ada tengah.
Okey, silang tangan dulu. Eh, pakai untuk skrin. Ya. Silang. Ah, silang je lah. Silang. Okey, cantik. Okey, cantik. Kami dah sah lah kita. Dan halal. Okey, lagi. Okey, anda ambil lagi ya. Bahasanya cantik dan dia juga antara orang-orang yang menguat ataupun suka untuk majlis-majlis ilmu. Okay, ini adalah sebuah
kurnia daripada Allah yang Allah berikan kepada dia, maka dengan apa yang Allah bagi kepada dia itulah boleh menyempurnakan sikit sebanyak kepada saya. Okay, macam Hana kan, tempoh perkenalan tadi kata sebulan kan. Dalam tempoh yang singkat, apa yang membuatkan Hana menerima dakwah saya ini? Jujur bagi mereka yang mengenai saya, result ini baik baik. Tapi Alhamdulillah, selepas kita saya singkat anu dalam sejam tu, saya istikharah untuk semuanya. Alhamdulillah, somehow datang tiket dan bulat tu, saya dah berkahwin lagi. Jadi itulah yang membuatkan lagi semangat saya ibu begitu apa orang kata suka tak saya ke itu yang membuatkan lagi hendak menerima saya. Jujur, ni jawapan soalan. Masya Allah dia memang sikit dia tersentuh sebenarnya. Jadi apa saja yang berkaitan dengan anak dia, pernikahan ke, graduation ke, dia memang kena tersentuh. Jadi lebih-lebih lagi pada hari ini kan, kita sudah buka anak rambut. Online ni ya, online. Oh, dari YouTube. Nak terus kerja macam biasa ke? So macam ni. Alhamdulillah, dalam sesi tak aluf tu pun
Syed Iqbal tidak memberi sebarang halangan kepada saya untuk teruskan apa yang saya buat ketika dan saat ini. Cuma insyaAllah kami bersepakat untuk fokus pada perniagaan, insyaAllah. Mengambil peluang apa yang ada, insyaAllah. Sebenarnya ini juga menjadi jalan rezeki yang barakah, insyaAllah. Tidak, saya pun sama juga. Saya pun macam biasa, saya pun meniaga. Tahun depan pun ada keluar berjumlah lagi. Dia terus dengan kehidupan macam biasa. Meniaga, menuntut ilmu. Dan kemudiannya saya pun masih lagi hobi saya suka menyanyi. Jadi saya tidak akan berhenti lah untuk menyanyi. Mungkin selepas ini ada lagu yang boleh memberi semangat ataupun rohani. InsyaAllah. Macam biasa lah lagu. Kita nak buat satu musik untuk orang punya pandangan pendapat kita tentang Netflix. Boleh? Netflix. Apa tanya soalan? Kita masih tengah live kat ini. Oh, tengah live. Dia just cakap apa yang dia cakap. Netflix lah. Okay, boleh. Assalamualaikum, saya Da'i Said dengan Nurul Hana binti Ismail. Alhamdulillah pada pagi ini kami selesai ijab wal qabul. Dengan ini kami sah sebagai suami dan isteri. Dan terima kasih kepada Nurflix yang sudi untuk sama-sama bekerjasama untuk sponsor kita orang untuk live pada pagi ini. Mungkin saya tengok tadi mencecah dekat 1,000-2,000 orang juga yang menonton live Nurflix pada 3,000 orang yang menonton live ijab qabul saya bersama dengan Hana. Dan terima kasih kepada Nurflix. Terima kasih juga kepada anda semua yang menonton daripada awal sampai habis. Okay, Hana cakap apa? Bagi mereka yang menonton kita dari awal sampai nak ke akhirnya, doakan kami sakinah mawaddah warahmah dapat menempuh rumah tangga ini bisahala wa jamala wa alaikum lutfin wa afiyah, insyaAllah. Digunakan zuriat yang salih dan saniha, insyaAllah. Doakan kami lah, jangan berhenti doakan kami, insyaAllah. Bye. Okay, thank you. Alright, jumpa kita ambil gambar. Apa? Bagi mak ayah dulu kejap, pasal adik-adik masuk eh. Okay, habis ni. Alright. Okay. Apa belasannya? Ya? Tembak. Ya, saya. Ini satu eh. Sekejap. Okey, tengok sini. Boleh ya? Okey. Ya. Satu, dua, tiga. One more time. Satu, dua, tiga. Satu lagi. Satu, dua, tiga.